Okay guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia, salam check out dari gua guys. Okay, so bersama saya Farfaran seperti biasa. Jangan lupa subscribe share channel Farfaran di dalam YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2021 dengan FIFA 22 Ultimate Edition PlayStation 5 guys. Okay, so untuk orang yang baru di channel Farfaran, okay, anda perhatikan di playlist saya senarkan video-video yang mungkin anda semua tertinggal. Dan boleh cakap satu lagi salam yang lain dan tak bukan, salam good Cristiano Ronaldo, Viva Ronaldo guys. Okay, so setelah sekian lama berada di dalam gua yang kesejukan, akhirnya finally dapat juga check out guys. Okay, so yes, kalau korang lihat untuk line up semalam, yang mana kita dah letakkan Varane, dah dimasukkan, dan di mana Ronaldo fit dengan Cavani. So apabila fitnya dua orang player yang berpengalaman ini, so korang boleh lihatlah semalam terhasilnya kemenangan yang indah guys. Okay, and dan sebelum tu saya ucapkan tahniah kepada Manchester United dan juga Arsenal. Okay, sebab korang ingat yang mana Arsenal dulu guys, memang orang kata, orang sampaikan buat a meme, seringlah dihina sedikit. Okay, tapi korang dah lihat Arsenal sekarang menang. Okay, so kalau Arsenal dia dapat kekalkan momentum macam ni, saya boleh cakap simple saja, Arsenal lah akan berada di top 6. So yeah, good luck kepada Arsenal. Jangan sebenarnya saya support apa ni, kita sokong Arsenal sebab walaupun fans MU, tapi sebab sebenarnya saya ada seorang kawan, saya punya best friend, dia tu dulu fans Arsenal. Tapi waktu yang Arsenal kecundan teruk tu, dia cakap dia dah tak nak minat bola. So saya cakap jangan, bahaya. So kita support je lah untuk member guys. So okay, so untuk kali ni, seperti mana korang lihat untuk tajuk, sebenarnya saya tak sempat nak buat team of the week guys, sebab biasanya saya akan buat team of the week. So untuk kali ni saya just buat team yang mana untuk senarai penjaring-penjaring yang menjaringkan gol semalam. So saya minta maaf sebab saya tak sempat nak buat analisis. Memang sekarang ni busy guys, sebab kalau korang lihat, saya pun tak sempat nak upload. So saya minta maaf sangat-sangat guys. So okay, untuk manager saya just gunakan manager Armeric saja. Okay, so ni pun saya buat video ni macam orang kata apa, tergopoh-gopoh ke apa. So saya minta maaf lah guys. Okay, so kita pilih yang untuk manager ni. Okay, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, ayuh kita mulakan guys. Okay, so untuk shot, saya pilih untuk position darulah. Okay, untuk Arsenal taniah semalam 2-0, Smith-Rowe dan juga Gabriel. So saya boleh cakap untuk performance, okay, yang ni saya hold dulu, sabar. Untuk kita nak bagi bonus, kita just buat kat type dahululah. Okay, MU simple, saya just ambil 3 orang saja. Of course Viva Cristiano Ronaldo, Marcus Rashford yang mana menjaringkan gol semalam, pada minit ke berapa dah, minit ke 88, Cristiano Ronaldo minit ke 39, itu gol pembukaan. Dan juga of course orang lagi itu fit, iaitu dengan Ronaldo, Edison Cavani lah guys. Okay, mana kau ni Cavani, center forward ke, saya dah masukkan dia. Okay, ni dia berada dekat left back guys. Okay, so untuk first ni saya letakkan dahulu macam ni lah guys. Okay, so ini untuk MU 3-0 versus of Tottenham FC ataupun Spurs, kita savekan dahulu. Okay, and then seterusnya, saya akan masukkan another player. Alright, so kita tengok dululah untuk performance semalam. Memphis Depay, yes, menjaringkan gol, satu gol untuk FC Barcelona seri semalam guys. Okay, so Depay saya letakkan dahulu dekat sini. So ini bukan team of the week, ini saya just masukkan player-player menjaringkan gol semalam. So untuk korang, seorang boleh suggest siapa yang korang nak letakkan untuk kali ini guys. Okay, and then sebelum tu, get well soon kepada Kun Aguero ataupun Sergio Aguero yang semalam injured. So kita doakan terbaiklah untuk penyerangan daripada Argentina ini. Okay, so Manchester United pun dah pilih, and then daripada Juventus, okay, versus Hellas Verona FC yang mana satu gol daripada McKennie minit ke 80. So saya ada featured place dia. Okay, untuk McKennie, alright, saya letakkan dahulu dia dekat sini. And then kalau nak ikutkan, bukanlah untuk yang Juventus versus Hellas Verona ni, perlu untuk masukkan seorang player, itu semua Giovanni guys, 2 gol, 11-14. So itu menyebabkan Juventus kalah 2-1 dengan pihak lawan. So saya tak ada dia. And then yeah, untuk kali ni, okay, seterusnya kita pergi kepada Chelsea. Chelsea saya ada dia, iaitu untuk senarai penjari semalam, iaitu Jorginho lah. Okay, defensive midfielder. So saya letakkan dia dekat sini dahulu. And then Reece James, Reece James ni boleh cakap OP juga. Alright, so saya ada dia. Dan korang boleh lihat, tak selesai dia punya speed pun OP guys. Tapi yang ni saya belum match rating lagi.
Okay, yang mana England boleh cakap ada satu kelebihan. England dia ada banyak right back yang OP. Ada Arnold, ada Bisaka, ada James. And Bisaka saya tak sure, England kan ada apa. And then ada Kyle Walker. So kalau macam yang untuk Euro tu dimasukkan Kyle Walker lah. Okay, untuk Chelsea saya masukkan dua orang saja. And just untuk menghasilkan gol semalam, iaitu 3-0 semalam guys. OP ke, sama dengan macam Manchester United. Okay, seterusnya kita takkanlah kita nak tinggal sahabat kita guys, iaitu Liverpool. Okay, dua sama, so saya masukkan jugalah yang mana semalam semalam menjaringkan gol, iaitu Henderson dan juga Sadio Mane. Okey, so untuk Liverpool, kalau nak check in gua tu tak payah lagi lah, sebab seri tu kita bagi santai-santai dulu, hirup udara segar dulu kat luar tu, jangan nak tergopoh sangat masuk. Nah, okay, just kidding saja. Okey, so kita cari center midfielder. Alright, iaitu Henderson. Mana dah dia Henderson. Okey, so ni dia. Saya letakkan dia dekat sini. And then Sadio Mane, left wing forward. Alright, so menjadikan gol juga pada minit ke-24. Okay, so kalau nak ikutkan semalam, Mwepu 41 dan Trossard 65. So itu menjadikan penyamaan untuk semalam lah. Okay, so satu lagi team, iaitu tercedut 2-0. So guys, korang komen lah, iaitu Manchester City dengan Crystal Palace. So, okay, satu hasil jaringan daripada bekas pemain Manchester United, saya ada dia featured players. Saya ada left wing forward, iaitu Zaha. Okay, Zaha dan juga Gallagher. Alright, so yang tu saya dah ada, so saya masukkan Zaha sahajalah. Okay, okay, kita letakkan dia dekat sini guys. Okay, so salam tercedut 2-0. Okay, maybe ini merupakan satu a bad day at the office for Liverpool and City. Okay, seterusnya FC Bayern Munich, walaupun 2 hari tu tercedut 5-0, tapi apakah daya disebabkan MU tercedut 5-0 dulu, so orang macam tak kisah sangat lah. Tak apalah, MU ni memang backup, segala backup guys. Sebenarnya Barcelona tewas pun orang macam tak kisah, MU je kena, sabar je lah aku. Ok, so untuk central forward, of course menjadikan gol Lewandowski, iaitu 2 gol semalam, 15-23. Alright, so Lewandowski saya rasa saya letakkan dia dalam first 11. Kita fitkan dengan Cristiano Ronaldo. Dan seorang daripada second striker itu Thomas Muller, 1 gol minit ke-79. And then Leroy Sané dan juga Kingsley Coman. Okay, so Leroy Sané left wing forward lah dia. So untuk Leroy Sané ni, kalau nak dekat sini dah penuh, so saya letakkan dia dekat left back. Okay, 78. Dan seorang lagi itu Kingsley Coman, saya tak dapat guys dia featured page ni, payah guys nak dapat dia. So untuk korang yang ada Kingsley Coman featured page ni, OP guys, sebab saya Kingsley Coman ni dia punya speed OP, laju saya rasa. Okay, mana dah aku punya right wing forward ni. Okay, right wing forward, okay ni dia King Coman ataupun Kingsley Coman lah. So saya masukkan yang player menjalankan gol semalam. Okay, saya letakkan dekat sini. James boleh position dia banyak, so saya letakkan dia center back. Okay, untuk Kingsley Coman, alright, tak apa, saya letakkan dia dekat sini dahulu. And then of course Real Madrid 2-1 guys. Satu kesilapan besarlah untuk FIFA, yang mana korang tahu mana FIFA, maybe PES pun saya tak sure dia dah letakkan atau tidak. Dulu viral yang mana Vinicius Junior dia punya attributes ataupun untuk finishing tu dah macam bukan seorang player forward dia guys. Okay, so kalau macam PES pun korang boleh lihat yang ni, yang dulu yang untuk season pass finishing 73, tapi saya rasa maybe kesilapan besar untuk FIFA. Vinicius Junior ni bercakap always menjaringkan gol guys. Okay, mencatatkan gol-gol yang banyak lah. Hat-trick saya tak sure dah cetak ke belum. Okay, untuk Vinicius Junior, so pencapaian yang terbaik lah. Sebab apa saya boleh cakap, Vinicius Junior ni dia punya dribbling memang OP. So sayanglah kalau dribbling ada finishing tak ada guys. So sekarang dia dah stabil. So yeah, Vinicius Junior sekarang dah berusia 20 tahun, young player. So yes, bakat yang perlulah kita tonjolkan. Okay, and then yeah, last but not least, kalau korang lihat dekat sini, okay, untuk Arsenal yang menjaringkan gol semalam adalah Gabriel dan juga Smith Rowe. Okay, saya letakkan untuk kat type dahulu, dia ada key midfielder. So Smith Rowe saya ada dia featured players, agak rare guys. Okay, untuk Smith Rowe ni agak rare goal moment, so saya letakkan dengan Sancho. Okay, untuk sekarang ni kita bagi setting, bagi cantik sikit, Jorginho. Alright, tak apa, saya letakkan Jorginho ni dekat center back. Okay, so yang ni saya just random saja. And then, okay, sobat-sobat, alright, kita pauskan dahulu. Saya pun dah tak ingat dah.
Okay, so saya rasa macam ni lah untuk sekarang ni. Defensive midfielder saya akan letakkan Jorginho, and then left wing forward. Okay, left wing forward saya letakkan Rashford, dan left wing left back saya letakkan Rashford, left wing forward saya letakkan Vinicius Junior. Untuk pertahanan, McKinney boleh ke main center back? Okay, McKinney banyak position dia, so don't worry, kita letakkan dia center back, James and then Kingsley Coman. Okay, so untuk kali ni, okay, Greenwood tak terasan, Greenwood. Okay, kenapa letakkan Greenwood? Saya nak letakkan seorang adik daripada iaitu Eden Hazard, iaitu Thorgan Hazard pun menjaringkan gol semalam lah. Alright, right wing forward, nice. Kita letakkan dekat sini, tak payah fikir banyak. Alright, so korang nak letakkan mula pun boleh. Tak apa, korang boleh komen dekat ruangan komen. Okay, guys, saya ada satu sebenarnya untuk goalkeeper. Korang boleh lihat seorang goalkeeper, bukan semalam, dulu lagi dia pernah menonjolkan dia punya performance, memang OP gila. Yang lain dan tak bukan adalah Aaron Ramsdale. Okay, so saya minta maaf untuk Aaron Ramsdale ni, saya tak tak dapat lagi dia. Sebab apa, guys? Alright, sebabnya saya nak scroll sekejap ke dan nak cari kat goalkeeper. Untuk goalkeeper, saya minta maaf untuk Arsenal, memang jujur saya cakap, saya memang nak letakkan apa ni, Aaron Ramsdale, guys. Tapi saya tiada dia, so saya letakkan Leno lah. So saya harap untuk Leno ni, korang muka dia ni korang buang, korang letakkan Aaron Ramsdale. Okay, so saya minta maaf je, ni just nak bagi nampak Arsenal lah. Alright, okay, so saya savekan dahulu dekat sini lah. So ini satu team, bukan team of the week, ya, just team yang menjanakan untuk gol semalam. Okay, dia savekan dahulu. Alright, so kenapa? Sebabnya macam ni, hari tu Ramsdale ni dia punya performance dah OP, so memang saya dah dapatkan dia. Cuma saya ingatkan yang Ramsdale ni dia dah ada dalam patch ni untuk under Arsenal. Maklumlah kita tak follow sangat untuk Arsenal. So saya dah bid, ini bukan saya bid, ini saya dapat free. So Arsenal saya cek-cek, rupanya belum lagi ada. Okay, so untuk goalkeeper saya ingatkan dah ada. So memang masa tu dah happy lah. Okay, tu semalam daripada gol Smith Rowe dan juga Gabriel lah. Gabriel mana satu pun aku dah tak kenal lah, melantak je lah. Oh, ini dia Gabriel juga. Apa, fan Brazil tak kenal Gabriel Magalhaes. Okay, so saya cari-cari, punyalah cari, rupanya tak ada, guys. Rupanya dia ni masih lagi under of Sheffield United. Okay, so dekat sini yang mana saya ada bidkan lah dulu, saya savekan untuk England. Maybe untuk fans fans England ataupun fan Arsenal sendiri, kalau korang nak cari, okay, yang mana Aaron Ramsdale ni dia dalam PES, dia bukan black ball, dia gold ball, dia baru sahaja silver gold, guys. Okay, so mana dah Aaron Ramsdale silver, maybe saya terlepas. Okay, untuk korang yang nak bidkan dia, boleh bidkan dia, tapi jangan gunakan Arsenal untuk sekarang ni. Itu korang perlu untuk gunakan Sheffield United, apa dalam PES ini adalah Sheffield right back. Okay, so inilah dia, guys, Aaron Ramsdale, 22 tahun. So seorang goalkeeper yang tak adalah nak cakap berusia, 22 tahun ni boleh cakap baru lepas under 21 macam tu. So boleh cakap OP lah, guys. Okay, Aaron Ramsdale mana goalkeeper first 11, saya tanya kawan saya, memang dia cakap first E. Alright, so yeah, inilah dia. Dan saya boleh cakap maybe untuk next season Aaron Ramsdale ni layak ke, guys, untuk gold ball. So korang boleh komen dekat ruang komen. So dia punya attribute dekat sini paling tinggi adalah reflect dan reach lah. So yang ni belum lagi match rating. Dia ada satu skill iaitu goalkeeper lopan. So korang boleh lihat dia punya playing style adalah my favourite, iaitu defensive goalkeeper. Wow, patutlah semalam memang OP. So untuk Aaron Ramsdale ni memang dulu lagi dia OP. Saya dah tak ingat bila dah dia time dia OP hari tu. Saya nak dapatkan dia tapi tak ada rezeki. Alright, guys. Okay, so inilah dia sedikit informasi mengenai Ramsdale dan juga untuk team of the week. Kalau ni kan bukan team of the week, yang mana antara saya masukkan player-player yang daripada menjadikan gol semalam lah. Okay, untuk korang, korang boleh tulis dekat ruang komen korang rasa korang nak masukkan siapa-siapa yang memang tengah OP. So ini jujur saya cakap, bukan team of the week, bukan antara player-player saya panggil OP. Yang ini just menjadikan gol semalam lah, guys. Okay, so guys, itu saja daripada saya, Farfaran. Saya minta maaf mana video kali ini memang agak tergopoh agak laju sebab saya busy sangat sekarang ini. Okay guys, so itu saja daripada saya, Farfaran. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang buruk itu justru kata datang daripada silap saya sendiri. Okay, welcome back Manchester United. Arsenal keluar daripada gua itu lagi, dah menang memang OP lah. Boleh cakap kalau Arsenal macam ni, biasa bukan satu Arsenal yang memang boleh cakap dululah, throwback yang dulu. Okay,
Itu saja daripada saya, Farvaran. Thank you guys for watching video. Thank you very much. Kita jumpa lagi in next video, insyaAllah, bersama saya, Farvaran. Okay, pasal busy, pasal kita dah check out hotel, guys. Assalamualaikum. Bye-bye.